Surat al-Fatih. Opening. Khilna. Surat al-Nisa. Women. Khawatin. Surat al-Inam. Cavil. Maveshi. Surat al-Rad. Thunder. Garaj. Surat Nahl. B. Shahad ki Makki. Surat Al-Wif. The Cave. Ghar. Surat Al-Nuri. The Light. Roshni. Surat al-Namal. The Ant. Chunti. Surat al-Dukhan. The Smoke. Dhuan. Surat al-Najm. The Star. Sitara. Surat al-Qamar. The Moon. Chand. Surat al-Hadid. The Iron. Loha. Surat al-Dhar. The Man. Admi. Surat al-Balad. The City. Shahr. Surat al-Asr. The Time. Waqt. Surat al-Fail. The Elephant. Hati.